Selain itu, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menyatakan telah memberi penjelasan penuh kepada jemaah menteri mengenai kontroversi melibat seorang pegawai kanan Kementerian Belia dan Sukan yang terlibat dalam salah guna dana kerajaan berjumlah RM107 juta. Saya telah memberi taklimat kepada ataupun saya telah memberi penjelasan kepada jemaah menteri berkenaan dengan kes ini, dan jemaah menteri mengambil maklum bahawa kes ini sekarang ini berada dalam siasatan, dua siasatan, satu pihak SPRM dan satu lagi pihak pasukan tugas bebas bawah KSN dan juga Ketua Di Negara.